Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram syaikhlillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair bi ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi 'uqad تنفرج بالقربة الطاب الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإبطاله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله. اللهم صل على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني واجمعنا به في كل أطواره وعلى آله وصحبه يا نور walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat berjumpa pada hari Rabu ini, malam Khamis. Minta maaf kalau minggu lepas saya tak dapat datang, kurang sihat pada jemaah sekalian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima semua amal ibadah kita, mengampunkan semua dosa-dosa kita, memberkati kehidupan kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memustajabkan semua hajat-hajat kita dan memberkati rumah tangga kita. Juga mudah-mudahan Allah taala senantiasa merahmati kedua orang tua kita, guru-guru kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan keamanan, ketenangan ke atas muka bumi Allah taala ini, lebih-lebih lagi kepada penduduk Palestin yang sudah 1 tahun ya, daripada tahun lalu 2023, sekarang ini 2024 ya, peristiwa peperangan tersebut terjadi pada bulan Oktober, 11 tahun kepada jemaah sekalian ya, dengan tetap terjadi
berperang antara sana dan sini dan menghancurkan dunia. Penguasa dunia hanya melihat dan wallahu a'lam bantuan bagaimana yang diberikan. Maka kita diajarkan oleh baginda Nabi SAW, silahul mu'minin ad-du'a. Senjata orang-orang yang beriman itu adalah doa. Maka kita doa kuat-kuat para jemaah sekalian. Doa banyak-banyak. Ya, moga-moga Allah Subhanahu wa taala selamatkan bumi Palestin. Selamatkan umat manusia yang ada di sana. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan pengajian dari kitab Tuan Guru Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib yang utamanya tajuknya Khuluquna, yang telah disyarahkan oleh Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid dengan diberikan nama kitab ini Nailul Muna. Ya, Nailul Muna fi syarhil kitab Khuluquna. Ya, sampailah kita kepada bab yang memperjelaskan tentang nafsu. Kita telah sama-sama mempelajari beberapa perkara-perkara yang ada berhubungan dengan nafsu, ya, yang mana manusia itu ciptaan Allah Subhanahu wa taala itu tidak dapat lari daripada nafsu. Ya, ada yang disebut dengan nafsu amarah, ada juga yang disebut dengan nafsu lawwamah, nafsu mulhamah, nafsu mutmainnah, nafsu apa lagi pada jemaah sekalian? Ya, nafsu radhiyah, ya, dan akhirnya nafsu mardiyah, ya, dan nafsu kamilah. Ini nafsu-nafsu tersebut yang ada pada diri manusia, yang mana akhirnya kesemua nafsu tersebut perlu diadakan mujahadah, perlu diadakan mujahadah, ataupun cara untuk kita mengkawal ataupun menangani nafsu kita dengan diperjelaskan ada 3 macam. Satu takhalli, lagi satu tahalli, lagi satu tajalli. Maka 2 telah pun kita pelajari bersama, takhalli dengan tahalli. Sekarang ini kita nak mempelajari berkenaan tentang tajalli. Ya, tajalli. Baik. Bagaimana yang disebutkan dengan tajalli ini para jemaah sekalian? Apa itu tajalli? Tajalli adalah cara yang ketiga untuk kita mengkawal nafsu kita. Dengan disebut tajalli adalah senantiasa seseorang itu merasakan kebesaran dan kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketiga-tiga ini, yaitu tahalli, tahalli dan tajalli, perlu dilakukan dengan berperingkat, dengan diadakan latihan, ya, riyadhatun nafsi, ya, cara untuk dia kawal diri dia, cara untuk dia kawal nafsu dia, ya, cara untuk dia kawal diri dia dan cara untuk dia kawal nafsunya. Sebahagian besar dari para alim ulama memperjelaskan setiap nafsu-nafsu ini perlu dikawal. Dikawal dengan apa? Dikawal dengan, ada sebagian ulama memperjelaskan dikawal dengan banyaknya ibadah pada Allah Ta'ala. Di antara banyaknya ibadah pada Allah Ta'ala adalah dengan berzikir pada jemaah sekalian. Ya, dari segi ilmu tasawuf, dari segi ilmu zikir yang disebut dengan ilmu tariqah,
kebanyakan bila kita mempelajari ilmu tauhid ini perlu mempelajari dengan cara yang betul. Dengan kita tidak boleh terus pindah kepada tarikat ataupun makrifat ataupun hakikat, tak boleh. Ibaratnya seperti seseorang itu pergi sekolah tapi tak ikut peraturan sekolah. Macam mana nak ikut peraturan sekolah? Ikut peraturan sekolah ia adalah sebelum masuk ke primary 1 perlu masuk ke preschool. Sekarang disebut preschool, dulu disebut kindergarten. Ya. Dah selesai preschool tersebut, nursery 1, nursery 2, K1, K2, barulah pindah ke primary 1. Dah habis primary 1, tak boleh terus loncat pergi secondary 1, tak boleh. Mesti primary 1, primary 2, primary 3, primary 4, primary 5, primary 6. Habis primary 6, barulah kalau pas, barulah masuk ke sec 1. Ya, itu pun tengok aliran apa, normal ke tidak, boleh. Dan sebegitunya. Sebab itu apabila seseorang itu mempelajari ilmu tasawuf, dia perlu belajar dengan betul. Macam mana mau belajar ilmu tasawuf dengan betul? Dia perlu diiringi dengan 3 ilmu. Satu disebut dalam hadis, ya, ataupun disebut dengan hadis Jibril. Kerana malaikat Jibril yang datang jumpa Nabi SAW, ditanya tentang apa itu Islam. Maka dijawab oleh Nabi SAW, Islam begini. Islam pun 5 perkara. Jadi kalau kita tengok dalam rukun Islam, ya, kesemua rukun Islam itu dari yang pertama asyhadu alla ilaha illallah hingga yang terakhir haji, kesemua itu masuk dalam bab fikih yang disebut dengan fiqh ataupun fiqh. Kedua ditanya oleh malaikat Jibril, apa itu iman? Dijawab oleh Nabi SAW, iman itu 6 perkara. Beriman kepada Allah, kepada malaikat, pada begini. Maka kalau kita teliti betul-betul, rukun iman yang 6 perkara itu semua menceritakan tentang tauhid kepada Allah. Beriman kepada Allah. Macam mana cara beriman kepada Allah? Didatangkan oleh para alim ulama berkenaan tentang sifat 20 yang wajib, sifat 20 yang mustahil, ya, dan sebagainya. Ya. Zaman dulu-dulu semua kita belajar benda ni. Ya, bahkan di madrasah-madrasah, di surau-surau, di masjid-masjid diajarkan oleh para alim ulama kita sampai dijadikan lagu supaya senang kita ingat, senang kita hafal. Allah wujud hidam baqa. Betul-betul bagaimana? Dulu keluar lagu ni sampai keluarkan TV, keluarkan radio. Sekarang dah tak keluar. Ya, sekarang lagu dah tukar dah macam mana? Bukan Allah wujud, ada. Lagu dah tukar dah. Lagu apa? Sopan santun. Lagu tukar dah. Ya, dah tukar dah. Ya, ketupat rendang sila nikmati. Dah berubah lagu dah. Dan setelah itu malaikat Jibril tanya kepada Nabi SAW, apa itu ihsan? Disebut oleh Nabi SAW, ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hendaklah kamu menyembah Allah Ta'ala, ya, ta'budallaha ka'annaka tarahu, seolah-olah kamu nampak Allah Ta'ala. Kalau kamu tak mampu nampak Allah, Allah nampak kamu. Ini yang kita tahu. Di sinilah ulama pecahkan hadis ini. Maksud pecahkan hadis ini, ulama jelaskan lagi. Di situlah datang ilmu tasawuf. Ya, macam mana kita nak ibadah dengan cara yang betul? Sebab itu kalau kita belajar benda ni, 3 benda ni mesti jalan serentak. Sampai ada sebahagian dari para alim ulama memperjelaskan kalau seseorang itu dia tak belajar 3-3 ni, 3-3 ni dia tak nak belajar.
maka dia berdosa. Selagi dia tak belajar, selagi itu dia berdosa. Ada juga ulama jelaskan, kalau dia belajar ilmu fiqh, dia belajar ilmu tauhid, tapi dia tak belajar ilmu tasawuf, maka orangnya bagaimana? Dia beribadah sebab dia belajar ilmu fiqh, ya. Dia beriman sebab dia belajar ilmu tauhid, tapi ilmu tasawuf menceritakan tentang akhlak, tentang hati. Jadi bagaimana? Orang ini ibadah, orang ini beriman, tapi tak ada akhlak, ya. Ada juga orang nak belajar ilmu tasawuf saja, ya, tapi ilmu tauhid tak nak belajar, ilmu fiqh pun tak nak belajar. Maka bagaimana? Dia tak sembahyang. Sebab dia tak belajar ilmu fikih. Ilmu fikih kan jelaskan tentang wudu, sembahyang, zakat, sebagainya, ya. Dan dia tak ada iman. Dia nak cakap tentang tasawuf saja. Dia nak cakap tentang kebersihan hati. Dia suka cakap tentang makam-makam, wali-wali, kasyaf-kasyaf. Ayo, problem ni Pak. Dia suka cakap tentang magic-magic, terbang-terbang. Nak terbang pergilah ni. Kapal terbang. Mana ada cerita orang duduk ada kat atas sejadah lepas tu terbang? Ada ustaz, saya tengok dekat TV Aladin tu cerita. Cerita saja Pak Jemaah sekalian. Dia ada power ustaz. Macam mana power dia? Dia gosok tengok tu kebancing. Cuba kita gosok boceng kita, gosok keluar apa? Duit habis. Hati-hati, ya, hati-hati, ya. Ada pula orang itu dia nak belajar fiqh, dia nak belajar ilmu, dia nak belajar tasawuf, tapi dia tak mau belajar ilmu tauhid. Maka dia ibadah, dia ada akhlak, tapi dia gila. Dia gila lah, ya. Kenapa dia gila? Sebab dia tak kenal Tuhan dia. Orang belajar tauhid, dia apa? Dia kenal Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab itu tiga-tiga ni mesti belajar sama-sama. Mesti belajar berentak. Jadi bila pengarang kitab ini memperjelaskan berkenaan tentang hati ni para jemaah sekalian, hati ni kan ada orang bilang hati mau baik juga. Ya, hati mau baik. Kalau sakit hati sedap juga. Ya. Tapi macam mana hati mau baik ni para jemaah sekalian? Hati mau baik adalah bagaimana? Salah satu cara dia kena banyak beribadah. Macam mana kita nak ibadah? Kena belajar fikir, ya. Baru kita tahu cara ibadah macam mana, cara angkat takbir macam mana, cara solat macam mana, cara puasa macam mana, ya. Orang pergi haji baru pakai ihram. Awak pergi pasar Ramadan pakai ihram. Gila macam ya. Kita jumpa orang Assalamualaikum, dia jumpa orang labbaik Allahumma la ilaha illallah. Gila macam ni. Gila macam ni. Kita jumpa orang Assalamualaikum, apa khabar, salam baik. Dia jumpa orang Allahu Akbar. Yang kau baca takbir raya pasal gila. Ya, ini dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, kita kena hati-hati. Ya, kena banyak beribadah. Dan di antara ibadah-ibadah selain daripada solat, dia kena ibadah macam mana? Dia kena ibadah juga, kena banyak tilawatul Quran, kena banyak baca Quran, kena banyak berzikir. Sebab itu ada para alim ulama, mereka mendatangkan ilmu-ilmu zikir yang disebut dengan ilmu, ya, kalau dalam bahasa Melayu kita sebut ilmu tarikat. Ilmu tarikat itu bagus, bukan tak bagus. Sebab ilmu tarikat itu adalah ilmu untuk membersihkan jiwa, membersihkan hati. Orang kalau banyak zikir, maka wajahnya cantik bercahaya, hatinya lembut. Kita yang ada problem, tengok orang yang wajahnya banyak berzikir, banyak beribadah, kita pun suka tengok dia.
Itu dia kesan ibadah. Tapi pelik kalau orang itu suka berzikir tapi dia tak nak sembahyang. Ya, aku dah tak payah sembahyang sebab aku dah ikut ilmu tarikat, makam aku tinggi. Ayo. Ya, jadi orang lain semua tak sama dengan aku. Aku pangkat lain sikit. Kau tahu tu Habib Noh, aku dengan dia sama level dah. Aduh ya Allah, panggil ambulans dah, suruh bawa pergi rumah sakit dah. Nak buat jemaah sekalian, problem ni buat jemaah sekalian, problem. Ya, la ilaha illallah. Ya, ni orang tak belajar betul. Ya, awak ambil tarikat tak? Awak ada zikir tak? Oh tak ada. Oh saya ambil tarikat, saya lagi tinggi dari awak, awak tak boleh campur dengan saya. Ini apa cerita lah? Ini apa cerita ni? Tarikat tu semua baik. Tak ada tarikat yang tak baik. Yang tak baik adalah yang pengamalnya. Pengamalnya kalau tidak belajar, kalau tidak disertakan dengan syariat, dia sibuk nak zikir, dia bagus tu zikir la ilaha illallah, memang bagus pada jemaah sekalian. Ya, saya kecil-kecil dulu ikut mak bapak saya pergi zikir, majlis zikir tarikat Qadiriyah, Wadam Syabandiyah. Saya ingat masih sedap zikir dia. Ya, macam apa? Kita zikir tu memang kata lah pada jemaah sekalian. Zaman sekarang kita tengok orang zikir kadang-kadang macam utang. Ya, orang dulu tak ada, tok guru dulu kalau berzikir, sedap zikir dia. Macam apa? Macam duduk dekat atas kapal yang berombak, relax kerja zikir dia, sedap kerja zikir dia, Masya Allah. Ya, cuba kita pergi Masjid Pak Alwi, tengok Ratib Al-Atas, Habib Hasan kalau pimpin, sedap tak zikir dia? Sedap zikir dia. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tengok, relax benar. Macam ombak laut, sedap pada jemaah sekalian. Ya, silap-silap dia boleh jadi cerita ombak rindu. Ya, sedap syuk zikir dia. Orang semua apa? Terbuai dan terhanyut dengan sedapnya zikir. Itulah zikir macam itu yang kita mahu. Zikir macam itu kita mahu. Orang tu baca Quran, kita dengar sedap. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sedap kita dengar. Itu kita terbawa dengan khusyuk, dengan sedapnya bertilawatul Quran. Masya-Allah. Begitu kita perlu tahu cara ibadah tu macam mana. Zaman sekarang tak mahu, tak nak belajar. Tahu-tahu dia masuk gig zikir, orang tu pakai tasbih main panjang, dia pun pakai tasbih main panjang. Orang tu gantung kat leher, dia pun gantung kat leher. Terbelik besok meninggal. Itu zaman macam ya, bukan tak boleh pakai tasbih main panjang. Pakai tak apa, tak jadi masalah. Ya, sebab kita berzikir, kita berselawat, silakan tak apa, tapi kena tahu cara dia bagaimana. Ya, sebab itu saya jelaskan, ilmu tarikat tak ada yang tak baik, semua baik. Tapi yang mengamalnya, kadang-kadang dia merasa diri dia dah banyak zikir, dia orang yang pandai, orang yang baik, orang yang tinggi pangkat dia. Itu dah salah. Ya, orang banyak zikir, saya dah ambil ilmu tarikat, tapi tak pergi masjid, tak sembahyang Jumaat. Pergi masjid setahun sekali, baru dapat muka dia. Faham kan? Sembahyang raya. Sembahyang raya ni sunat. Ya, sembahyang wajib ni kena jaga. Ya. Yang dijaga sunnah, yang wajib tak dijaga. Sepatutnya kalau orang tu melaksanakan yang wajib, dia takkan tinggalkan yang sunnah. Dia takkan tinggalkan yang sunnah. Tapi sunnah ni dia jaga, wajib ditinggalkan. Ini dah salah faham ni para jemaah yang dirahmati Allah. Maka begitulah dia. Ya, kita perlu jaga hati kita ni, perlu jaga dengan banyak berzikir. Ya, Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala ada sebut berkenaan tentang hati ni pada jemaah sekalian. Apa beliau sebut? Ya, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, kitabnya yang terbesar sekali, memperjelaskan
memperjelaskan al-qalbu kazujaj. Al-qalbu kazujaj. Apa maksudnya? Hati itu seperti cermin kaca. Ya. Kalau dalam bahasa Melayu macam inilah. Hati itu seperti cermin. Bila cermin itu bersih, kita tengok cermin itu, kita nampak diri kita. Betul tak betul? Cermin itu bersih. Tapi kalau cermin itu kotor, ya, kita ambil torchlight, kita suluh dengan lampu suluh pun dia tak keluar balik cahaya tersebut, sebab cermin itu kotor. Maka perlu untuk dibersihkan cermin tersebut. Macam mana cara kita bersihkan cermin? Ya, cukup tak dengan hanya kita ambil kain basah, kita lap begitu je? Dan kalau cara orang bersihkan bagaimana? Dia dah ambil kain basah, dia lap, lepas tu dia tengok kotor lagi, barulah dia ambil air sabun, dia spray, dia lap lagi. Bila dah lap, dia lap lagi para jemaah sekalian. Lepas tu dah bersih. Tapi bila tengok dari sebelah kanan, tengok dari sebelah kiri, macam dia berbelah lah. Berarti tak cantik, dia tak kilat. Apa lagi dia buat? Dia cari benda-benda yang boleh kilatkan. Ya? Cuba awak tengok orang yang jualan, yang ada showcase. Cantik tak cermin dia? Cantik. Dia lap dengan apa? Dia lap dengan sabun, lepas tu dia lap dengan surat khabar. Betul tak betul? Kasih kilat, kasih cantik. Jadi bila dia gantung ayam, dia gantung sayur, dia gantung barang makan, oh nampak cantik pada manusia. Dia taruh lampu, kasih cantik lagi. Kita tengok yang dah kenyang pun, ayo meleleh, ya Allah sedapnya ayam goreng. Tu baik maksudnya. Ayo. Maka begitulah dia hati. Ya, hati. Jadi bagaimana kita nak bersihkan hati? Takkanlah kita nak ambil air sabun minum, atau kita ambil suara. Kalau kita ambil suara apa, kita koyak-koyak akan makan, ataupun kita busuk dekat hati kita ni, mati nanti buat masalah. Air sabun dia apa? Gosok dia apa? Suara apa dia apa? Kain basah dia apa? Adalah ibadah. Kena ibadah yang betul. Kena tahu cara ibadah yang betul. Bila kita solat, macam mana cara solat yang betul? Perlu angkat takbir yang betul. Allahu Akbar. Kalau angkat takbir sampai lewat Allahu Akbar, dengan antum bismillah, Allah tunggu je tu. Macam mana? Allahu Akbar. Ya? Orang sembahyang dia pun sembahyang, orang sujud dia pun sujud. Tapi lepas sujud dia tak bangun. Kita dah bangun, kita dah beri salam, dah baca wirid, dah baca yasin, semua dah selesai. Dia tak bangun-bangun, rupanya tidur lagi. Ini tak berkesan ibadah kepada dia, tak berkesan pada jemaah sekalian. Ini cara untuk kita apa? Cara untuk kita jaga hati kita, cara untuk kita kawal nafsu kita. Ya, kawal nafsu kita. Sebab itu ulama-ulama dia pecahkan maksud hati itu begini, maksud begini, nafsu itu begini. Sebab apa? Itu semua ada pada apa? Itu semua ada pada keadaan manusia. Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran apa para jemaah sekalian, ya? Dalam surah Asy-Syu'ara kalau tak salah saya. Ya, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ya, ada pun ayat ini dekat kitab ini. Ya, yauma la yanfa'u malun wala banun. Ya, pada hari tersebut harta, ya, harta dan anak pinak, ya, tidak akan berguna illa kecuali man barang siapa Allah datang kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat, hati yang bersih, hati yang baik. Dan jangan kita bermegah dengan amal ibadah kita. Jangan kita apa? Jangan kita sombong dengan amal ibadah kita. Kerana Nabi SAW memperjelaskan apa? La yadkhulul jannah, ya, tidak akan masuk seseorang itu ke dalam syurga kalau dalam hatinya itu ada perasaan
perasaan sombong, bongkak, riak sebesar debu. Debu dengan sebutir biji beras, siapa lagi besar? Sebutir biji besar. Sebutir biji beras. Kalau sudah debu tu dah tak boleh masuk syurga, apatah lagi sebutir beras, apatah lagi sebiji buah, apatah lagi 1 kilo, apatah lagi 1 kintal, apatah lagi 1 kontainer. Memang tak masuk lah. Memang tak masuk pada jemaah yang dirahmati Allah ini. Ya, jangan kita sombong, jangan kita bongkak. Tak ada gunanya kita sombong, tak ada gunanya kita bongkak. Ya, dalam hadis juga Nabi SAW jelaskan apa? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Dan sesungguhnya ataupun sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat, tidak memandang kepada bentuk tubuh badan kamu, ya, dan tidak juga melihat kepada harta benda kamu. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Akan tetapi Allah Taala melihat kepada hati kamu dan juga perbuatan amalan kamu. Itu dia. Ya. Jadi jangan kita sombong dengan amal ibadah kita. Jangan kita sombong dengan pangkat yang kita ada. Baik dia urusan dunia ataupun urusan akhirat. Ya, kerana apa? Apabila seseorang itu mati, semua tinggal. Semua tinggal para jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Cuba kita tengok kalau kita pergi umrah, kalau kita pergi haji, apa pakaian yang kita pakai? Lelaki perempuan sama semua putih. Apa dia sebut? Ihram. Kenapa dia sebut ihram? Apa makna ihram? Makna ihram itu adalah pakaian yang haram. Pakaian yang haram. Maksud pakaian yang haram tu bagaimana? Sebelum kita pakai ihram, kita halal. Nak pakai apa semua boleh pakai. Nak pakai yang mahal, yang murah, yang berwarna, yang panjang, yang pendek, semua boleh pakai. Tapi kalau kita sudah berihram, tak boleh pakai yang berjahit, tak boleh pakai yang berwarna, tak boleh pakai. Dia ada pakaian tertentu khusus. Sila duduk. Ya, dia ada pakaian khusus, itulah pakaian dia. Dan sepanjang dia dalam keadaan melaksanakan ibadah umrah, dalam melaksanakan ibadah haji, itu je pakaian dia. Dia tak boleh pakai benda lain. Jadi ibarat apa para jemaah sekalian? Para alim ulama ada memperjelaskan. Orang yang pakai ihram itu adalah ibarat orang itu mati. Mati. M-A-T-I. Mati. Mim alif ta ya. Mati. Dead. D-E-A-D. Die. D-I-E. Mati. Ya. Orang mati pakai dia apa? Kain kafan dia warna apa? Warna putih. Ada kita tengok orang mati kain kafan, dia pakai baju kurung, kain samping, tanda ada. Mana ada? Tak ada. Ya, tak ada baju ada. Orang mati begitu dia ambil. Seperti apa? Sebab itu ada juga ulama-ulama yang menasihatkan orang yang pakai ihram itu ibarat mayat yang sedang berjalan. Sampai-sampai bila dia dalam keadaan ihram, apa bacaan yang paling bagus dia baca? Dia baca talbiyah. Talbiyah. Ya. Apa maksud talbiyah? Talbiyah itu bahasa Arab. Yang 3 bahasa Melayu memanggil. Memanggil? Ya. Cuba kita tengok dia baca. Labbaik Allahumma labbaik. Aku menyahut panggilanmu ya Allah. Labbaik la syarika laka labbaik. Aku menyambut panggilanmu yang tidak ada sekutu denganmu. Innal hamda, sesungguhnya pujian, wan ni'mata, dan segala nikmat, laka wal mulk, milik engkau dan semuanya milik engkau. Ya, tengok ini mana talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Ya. Aku menyambut panggilanmu ya Allah. Satu soalan.
Bila Allah panggil kita? Bila awak pakai ihram, awak dapat WhatsApp tak dari Allah Ta'ala? Ustaz Hasan, aku panggil kau, boleh? Tak ada. Tapi apa? Ni kita menyedari diri kita. Ni kita balik ke pangkal, kita balik ke Allah. Itulah juga dalam keadaan putih, kain ihram putih seputih-putihnya, tidak ada satu kotoran pun tak ada. Ibarat apa? Tu Nabi SAW jelaskan, kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah. Atau kama qala Nabi SAW, setiap yang melahirkan dilahirkan dalam keadaan fitrah. Apa maksud fitrah? Suci, bersih. Tengok bulan puasa, kita bayar zakat fitrah. Ya, jadi apa? Orang yang bulan puasa kalau dia bayar zakat, maka harta dia bersih. Begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah. Mau tahu ini dia. Ya, tak boleh sembarang-sembarang. Kadang-kadang kita bangga dengan diri kita. Ya, kita bangga dengan pakaian kita, dan kita sombong dengan dia, sombong, bongkak, tengok orang atas bawah, dia seorang yang paling betul. Baik dari segi urusan dunia, urusan agama pun dia. Ya, sikit-sikit dia cakap keluar ayat Quran, sikit-sikit dia cakap keluar hadis, sikit-sikit dia cakap keluar kitab ni, imam ni. Ya, seolah-olah dia seorang paling pandai, paling betul. Orang tegurkan tak terima. Ya, apa pendapat dia semua betul, tak ada yang salah pendapat dia. Aduh. Sedangkan salah dia tak tahu. Orang tegur dia tak terima. Orang sembahyang maghrib 3 rakaat, dia sembahyang maghrib 2,5. Macam mana tu? Ya, orang sembahyang subuh 2 rakaat, dia sembahyang subuh 1,5. Berhenti dekat rukuk. Assalamualaikum. Ada sembahyang berhenti dekat rukuk? Ya. Kerana ada zaman sekarang orang apa? Dia tak boleh terima pendapat orang. Semua kena ikut cara dia. Kalau tak ikut cara dia, masuk neraka. Suka-suka menerakakan orang. Apa? Ingat apa? Neraka dia punya ya. Dan macam-macam lagi. Ya. Kalau berkumpul, dia tak dapat jadi imam, merajuk. Berkumpul baca tahlil, mikrofon tak sampai dengan dia, merajuk. Macam tahu dia tu baca Yasin, aku baca dia bagus lah. Orang baca Yasin, tapi Allah baca tidur, lengkul lagi dah. Tahu-tahu dah habis tak ada dia. Makan. Betul tak betul? Mana dia? Tu dia. Ya. Jadi Allah tak tengok pada bentuk tubuh badan kita. Ya. Allah tak tengok kepada harta kita. Cuba tengok cerita Ali Baba Bujang Lapuk. Ya. Apa dia cakap pada masa? Muka kau memang muka pemalas. Ya. Hari-hari datang mau pinjam. Dah, aku dah baca. Itu orang buka dengan harta dia. Kasihlah pinjam 1 gantang, tapi kasih balik 2 gantang. Itu dah haram, tak boleh. Tengok, hati-hati para jemaah yang dirahmati Allah. Hati-hati. Allah sebut dah dalam Al-Quran, orang yang sombong dengan harta dia, apa jadi? Allah tenggelam dengan harta-harta dia sekali. Pernah dengar nama Qarun? Allah sebut dah di dalam Al-Quran, dia tak mau terima Allah Ta'ala, dia bongkak sama Allah Ta'ala, dan dia mengaku diri dia Tuhan. Apa jadi pada dia? Mati tenggelam di tengah laut yang disebut dengan Fir'aun. Betul tak betul? Sampai sekarang para jemaah yang dirahmati Allah, sampai sekarang kita belum pernah dengar pun nama manusia, yang nama manusia tu, kalau lah katakan kita dapat baby, kita dapat baby, siapa nama awak? Fir'aun. Ada orang tahu nama Fir'aun? Tak ada. Siapa nama anak awak? Iblis. La haula wala
Tak ada. Tak ada banyak masalah, tak ada. Tak ada. Tak ada. Sebab apa? Nama itu mengingatkan sejarah dia yang mana dia sombong sama Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat. Jadi bila kita cakap tentang hati ni para jemaah sekalian, hati ni perlu baik, perlu banyak-banyak berdoa, perlu banyak-banyak berwirid, perlu banyak-banyak berzikir. Jangan malas untuk berwirid. Habis sembahyang duduk, istighfar, baca Allahumma antas salam, baca ayat kursi, zikir tu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 zikir. Jangan tak zikir. Jangan assalamualaikum, bom bangun. Tak payahlah beres-beres dengan masa meeting. Very busy. Tak mau. Sampai dijelaskan oleh para alim ulama, orang yang tak mau berdoa sama Allah Ta'ala, orang yang tak mau berzikir sama Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, yang tak mau istighfar sama Allah Ta'ala, orang itu adalah orang yang sombong. Maka keluar kau daripada alam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mana nak pergi? Musafa Center. Mana nak pergi? Marina Bay Sands. Mana nak pergi? Garden by the Bay. Ada. Nak pergi mana para jemaah sekalian? Satu alam ni semua Allah punya. Sebab itu kita jangan jadi orang yang sombong. Di antara doa-doa yang Nabi SAW mengajarkan kepada kita, ya, ini doa sangat baik para jemaah sekalian. Ya, sangat baik. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ini baca doa ni para jemaah sekalian. Siapa ada handphone rekod, ya, baca. Bila nak baca? Bila awak nak baca? Habis bayang nak baca pun baca. Allahumma ati nafsi taqwa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, berikanlah jiwa aku ini ketakwaan, sucikan ia. Allahumma anti nafsi taqwaha, ya Allah, kurniakanlah kepada jiwa aku ini ketakwaan, sifat orang yang bertakwa. Wa zakkiha, dan bersihkanlah dia ya Allah. Bersihkan dari apa? Ya, bersihkan daripada segala kekotoran-kekotoran yang boleh merosakkan dan boleh menggelapkan hati kita. Anta khairu man zakkaha, engkaulah sebaik-baik yang dapat menyucikannya. Anta waliyuha wa maulaha, engkaulah yang maha penolong dan maha pemiliknya. Sangat-sangat baik doa seperti ini. Baca para jemaah yang dirahmati Allah. Jangan dari zaman dulu sampailah sekarang doa itu juga apa dia? Rabbana atina, Rabbana atina, Rabbana atina. Ya, baca banyak doa-doa dari Nabi Muhammad SAW ataupun doa-doa yang ditulis oleh para alim ulama. Baca para jemaah yang dirahmati Allah. Jangan kita tak baca. Ya, jangan dari dulu doa kita itu je, ya Allah ampunkan aku, ya Allah kasih aku rezeki, ya Allah kasih aku kaya, ya Allah aku nak kahwin 4. Ya Allah aku dah kahwin tapi aku belum kahwin lagi. Ya, itu juga doa dia. Allahu Akbar. Ya, ni doa very penting. Sebab itu sebagian dari para alim ulama itu kalau mereka berdoa tu, ya, kadang-kadang para alim ulama itu susah kita nak minta dia doa. Susah kita nak minta doa. Sebab apa? Tengok dia punya sifat rendah diri. Dia bilang, macam mana saya nak doakan Allah? Saya sendiri banyak salah. Kita kadang-kadang ada orang datang nak minta doa. Nak minta doa, sini. Awak nak doa apa? Doa kaya bayar sekian, doa kahwin bayar sekian, doa lapar bayar sekian. Doa apa kena bayar? La ilaha illallah. Ya, awak nak minta saya doa, nanti
nanti hari ni busy, buat appointment, besok boleh. Atau besok datang, awak semalam yang buat appointment dengan saya. Ini awak buat doa ni, saya tengok awak datang tangan kosong je, bulu kuning tak ada. Bulu kuning kau. Ya, rendang tak ada, ketupat ke apa tak ada. La ilaha illallah. Hati-hati para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah dia. Mudah-mudahan Allah bersihkan hati kita, sucikan hati kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala pelihara kita daripada sifat-sifat yang sombong, sifat-sifat bongkar, sifat riya, sifat takabur, sifat bangga diri, sifat tamak. Dan mudah-mudahan Allah masukkan kita dalam golongan orang-orang yang hati selamat, orang-orang yang senantiasa hatinya itu sujud kepada Allah, hatinya itu senantiasa bertasbih, berzikir, beristighfar kepada Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala terima amal ibadah kita, terima amal ibadah kita, terima amal ibadah kita. Amin, Allahumma amin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu alaikum.